Assalamualaikum. Hari ini kita bagi tips sikit. Kita nak goreng udang dan sotong. Kita nak masak udang goreng tepung, sotong goreng tepung. Jadi hari ini kita nak bagi tips macam mana nak bagi udang ni tak meletup waktu digoreng dan sotong ni tak meletup-letup waktu digoreng. Jadi selamatlah kan. Okay, first kita letak sedikit garam. Ini masih bersih, jadi saya kalau pakai tangan, oke? Okay? Masih. Kita bagi sedap, saya letakkan secukup rasa. Supaya rasa dia nanti jadi 15 ribu. Okay, lepas tu kita letakkan sedikit tepung garam. Okay. Ni dah siap. Kalau nak goreng tak nak meletup-letup, kita letak tepung supaya air yang ada pada udang dan pada sotong ni akan diresap oleh tepung gandum. Balik, kalau tak nak meletup-letup sotong ni, memang kalau kita goreng macam biasa, dia akan meletup-letup di dalam kuali. Jadi untuk mengelakkan dia meletup-letup, kita letak sedikit tepung supaya tepung itu boleh bantu menyerap air yang di dalam sotong ni. Okay? Begitu juga dengan udang ni. Nak simple, nak goreng macam tu je, boleh goreng. Hey, sekarang goreng ni. Minyak pun kurang.